Mas, jere, kencur lah ngebel mending ini. Udah lo kono. Oke, guys. Coba nih. Kirim.
kanan. Rekaman di, bro. Hop, cek maju, cek maju, cek. Maju. Maju sebelah kiri atau kanan? Kiri, kiri. Kiri, enggak kiri. Nah. Yo, pol kanan. Kanan. Kok pakai ini, bro. Terus. Terus, terus. Hop, maju, cek. Maju kiri, maju kiri. Kiri, kiri. Maju ke kiri. Pandang kanan ya. Ini pantar nganan tuh. Dek, kurang mepet bre deh. Pol kanan terus. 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 Yang menata kanu kurang pelaku kurang. Terus. Orang. Terus, terus. Kamu orang kok kejang. Orang. Reyo, Dek. Maju kiri, maju kiri. Maju ke kiri. Maju kiri. Maju ke kiri sih. Hah? Maju ke kiri. Yo, lurus. Yo, lurus. Kanan, pol kanan, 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 kanan. Terus, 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 terus. Hop, bes, hop, bes, bes. Ani pora, bes. Ani pora. Kanan, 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 terus, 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 pol, terus, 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 terus. Hop. Ji. Guys. Terus. Wes, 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 trek, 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 trek.